kepada awak suatu tugas yang cemerlang telah awak lakukan. Wah, itu hebat. Saya sebenarnya tak salah gitu, bang. Cuma terpaksa pilih awak. Tapi yang pilih itu saya yang hebat juga. Saya pun nak berterima kasih juga kat tuan sebab percayakan saya pada saya tetap jaga diri saya sendiri. Tapi saya benda nak tanya tuan. Baik. Macam mana tuan tahu semua benda? Oh, sampean orang belum ngerti. Oh, orang belum ngerti sampean. Lepas tu macam mana tuan boleh tahu yang Datuk Betty tu terlibat? Orang lama lah. Game orang lama, permainan orang lama, kamu tak tahu. Oh tuan, selain Clara, masa sidang media tu, saya nampak seorang lelaki tau. Dia ada dengan Datuk Betty. Okey. Tuan nak saya siasat ke tak? Mantau dia terlibat? Ya, itu tak payah. Tak payah dengar-dengar. Tak payah nak dengar-dengar. Tugas awak dah tercapai. Misi awak dah tercapai. Okey. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih setinggi-tinggi kepada Inspektor Pika atas perkhidmatan yang begitu cemerlang. Terus. Sudah? Boleh-boleh. Baik. Terima kasih, Zai. Saya nampak macam suami awak dah tunggu dah tu. Balik dulu. Jumpa suami. Okey. Apa lagi? Ini lah suami tu. Lepas tu suami. Ya Allah. Hai awak. Hai. Macam mana awak? Okey. Awak nak balik mana ni? Nak balik asrama. Boleh